Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kita sambung kelebihan-kelebihan doa, pembicaraan doa di dalam yang terdapat di dalam Dalailul Khairat. Muka surat 32, doa dia, Allahumma ya Rabbi, ya Allah ya Tuhanku, bijahi nabiyika, dengan kemegahan nabi kamu, ini tawasul, dengan kemegahan nabi kamu al-Mustafa yang dipilih, wa rasulikal murtada, dan rasul kamu yang diridhoi. Ya Allah, dengan kemegahan tadi ya Allah, tahhir qulubana, bersihkanlah oleh kamu akan hati-hati kami ya Allah, tolong bersihkan ya Allah, min kulli wasfin, daripada tiap-tiap sifat. Sifat mana? Sifat yang yubaiduna, yang menjauhkan ia akan kami an musyahadatika, daripada musyahadah akan kamu ya Allah. Dengan kemegahan Nabi tadi ya Allah, tolong hilangkan sifat-sifat yang menyebabkan kami ini tertegah daripada nak syuhud kepada kamu ya Allah. Wih, hebat ni doa. Bila hilang sifat yang menghijab tadi, kehidupan kami terpandang Allahu pada tiap-tiap saat. Wa mahabbatika, jauhkanlah oleh kami akan sifat yang menjauhkan kami daripada kasih akan kamu ya Allah. Kasih. Jadi mudah-mudahan Allah Ta'ala hilangkan sifat-sifat yang menghalang. Jadi kasih kita kepada Allah, kasih kita kepada Rasul sebenar-benar kasih. Ini doa ni. Wa amitna, dan matikan oleh kamu akan kami ala sunnati wal jamaati, di atas ahli sunnah wal jamaah. Lepas tu dia kata wasyauki, dan kerinduan. Ya Allah, matikan oleh kamu akan kami itu di atas kerinduan ila liqaika, untuk bertemu kamu. Ya Allah, kita tengok. Ya Allah, matikanlah kami dalam keadaan rindu untuk memandang tajallimu ya Allah. Nak apa lagi? Mati kita ni, orang ibarat mati mabuk cinta kan. Mati-mati putus cinta, habis last kali mati dia. Mati sedih. Sebab apa? Sebab putus cinta. Itu bandingan dia. Jadi kita ni bukan putus cinta. Mati kita ni sebab rindu. Rindu untuk bertemu zat Allah Subhanahu Wa Taala. Minta matikan kita ni dalam keadaan kerinduan tersebut ya Allah. Ya, siapa tak nak bertemu dengan Allah Ta'ala. Itulah nikmat yang sebesar-besar nikmat yang tak ada tolok bandingan dah. Mengatasi nikmat-nikmat bidadari, istana, makanan-makanan apa semua habis, tak ada dah. Itu lekeh saja. Itu nikmat syurga yang lekeh. Cukup kita ni kalau Allah Ta'ala buka tajalli dia di dalam syurga nanti, Allahu Akbar, itu yang dirindui oleh orang-orang arif billah. Tak nak. Dengan berkat Nabi Muhammad kita minta hari-hari kita baca selawat. Dengan berkat kemegahanmu ya Rasulullah, ya Allah, kemegahan ya Rasulullah, tolong ya Allah, matikanlah kami dalam keadaan kerinduan untuk bertemu kamu ya Allah. Bukan aku minta lain, bukan aku nak minta duduk syurga hebat bidadari banyak apa semua dah. Aku nak minta bertemu kamu. Kita baca doa. Ya dzal jalali wal ikram, wa sallallahu ala sayyidina Maulana Muhammad wa ala alihi wasallam tasliman, alhamdulillahirabbil alamin. Sebelah dia makam Rasulullah. Ini kan sebelah daripada ini gambar makam Rasulullah. Kalau gurus kumpul ada sebut. Saya tengok dalam YouTube dia kata saya gambar makam Rasulullah ni kita letak di rumah kita. Dia kata letak di rumah kita. Lebih lagi waktu malam sebelum kita nak masuk bilik tidur tu, kita duduk tengok salam. Dia kata hadirkan rohaniah Rasulullah dengan mandang makam Rasulullah. Hadirkan rohaniah Rasulullah, hadirkan kecintaan kita yang tak boleh bagi. Pandang makam Rasulullah. Cukup kita mandang makam Rasulullah, tak perlu kita tidur. Misalnya hari-hari dia kata saya ada di rumah, letakkan, dia kata print besar sikit ke, supaya di ruang tamu tu contoh dia, supaya kita dapat menghadirkan ingatan kita. Allah Rasulullah, sini tempatmu ya Rasulullah, aku merindui untuk bertemu ya Rasulullah. Seolah kata kita munajat dalam hati kita. Ini gurus kumpul pesan. Buatlah di rumah kita kalau boleh. Tak buat besar-besar sikit kan. Letakkan di ruang tamu juga. Kalau tempat tidur kita ni mungkin kita letak kaki pula nanti kan. Tak bagus pula kita sambil baring letak tak elok pula. Bila letak di ruang tamu tengok sebelum masuk bilik tidur. Dah hadir rohaniah kita Rasulullah, rindu kita ya Allah. Temukan aku dengan kamu ya Rasulullah, walaupun di dalam mimpi ya Rasulullah. Hadirkan macam tu. Lepas tu kita baca selawat apa?
al-yaqutul ahmar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad an-nuril azhari mana an-nuril azhari wal yaqutil ahmari wan nuril azhari wasirillahil akbar sebanyak 15 kali. Banyak baca 15 kali. Ini orang panggil selawat al-yaqutul ahmar. Selawat ni kalau kita amalkan insyaallah akan bertemu dengan Rasulullah di dalam mimpi insyaallah. Allahumma inni amantu bi sayyidina Muhammad. Ya Allah ya Tuhanku, sesungguhnya aku ni amantu, beriman oleh aku bi sayyidina Muhammad. Aku beriman. Walam arahu, sedangkan aku tiada biasa melihat akan dia. Mana kita tak biasa berjumpa, kita umat kemudian setelah wafat Rasulullah. Habis apa yang kita minta? Fala tahrimni ya Allah, maka jangan haramkan oleh kamu akan daku bil jinani, di dalam syurga, ru'yatahu, untuk melihat akan dia, akan Nabi Muhammad. Jangan kamu haramkan ya Allah. Tolong bagi aku melihat, memandang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, kita minta Allah Taala. Kata kalau dah dapat memandang Nabi Muhammad, barang siapa dapat memandang Nabi Muhammad fasayarani yaqazatan. Maka barang siapa memandang Nabi Muhammad cara yaqazah, maka selagi dia akan melihat akan daku yaqazatan juga. Cara jaga. Kan? Jadi kalau dah dapat memandang Nabi Muhammad, bermakna di hari akhirat dapat memandang tajarizat Allah Ta'ala. Wajib. Ini kita minta, ya Allah aku beriman dengan Nabi Muhammad, sedangkan aku tak biasa berjumpa, tak biasa melihat akan dia, maka jangan kamu tegah akan daku dalam syurga untuk melihat akan dia. Kita minta. Warzuqni, dan rezekikan oleh kamu akan daku sohbatahu, duduk sekali. Kita minta, ya Allah bagilah aku ni duduk sekali. Sohbah ni mana? Duduk sekali dengan Rasulullah. Duduk sekali dengan Rasulullah di hari akhirat. Wa tawaffani, dan matikan oleh kamu akan daku ala millatihi, di atas ugamanya, ugama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini kita minta mati dalam keadaan Islam, mati dalam keadaan iman, mati dalam keadaan kerinduan kepada Allah dan Rasul. Wasqini, dan beri minum oleh kamu akan daku min haudhihi, daripada telaganya, telaga Nabi Muhammad. Beri minum ya Allah telaga Nabi Muhammad. Ini yang Nabi Muhammad bila Siti Fatimah tanya, ya Rasulullah, di hari akhirat nanti di mana aku boleh berjumpa kamu? Wahai Fatimah, kamu ingat 3 tempat ni saja. Aku pasti ada di sana. Kamu dah cari aku di sana. Pertama, mizan, di mizan. Kedua, di telaga Nabi Muhammad. Yang ketiga, dekat sirat. Dekat siratul mustaqim. Di situ 3 tempat ni pasti apa akan ada. Jadi bermakna salah satu dia kata, yang ni yang Nabi Muhammad akan adu-adukan kita. Yang kita baca fadilat dulu, tak akan dapat dikenal orang akan datang ke telaga aku, Nabi kata. Dan tiada dapat dikenal akan dia melainkan dengan orang yang memperbanyakkan berselawat kepada aku. Ni aku akan kenal. Oh, ni orang banyak selawat aku. Mai sini, Rasulullah kata. Minum susu. Hang dah gelam orang. Tak nak ke kita macam tu? Rasulullah sendiri yang akan bagi dengan tangan dia sendiri. Kan? Minuman. Masyraban rawiyan, akan minuman. Telaga Nabi Muhammad masyraban, akan minuman. Mana minuman mana? Rawiyan, mana yang menghilangkan dahaga. Sa'iran, yang harus, mana yang mudah. Mudahkanlah aku dapat minum telaga Nabi Muhammad. Orang berapa bilion, berapa tak boleh bilang dah. Kita ni Allah Ta'ala bagi mudah. Mudah-mudahan kita minta dipermudahkan untuk kita minum telaga Nabi Muhammad. Hani'an, sama juga, mana yang mudah. La nazma'u ba'dahu abada, tiada dahaga selepas daripadanya abadan, selama-lamanya. Bila dapat minum telaga Nabi, sampai bila-bila kita tak akan dahaga dah di hari akhirat. Kita ni dahaga di padang mahsyar. Matahari 1 mil je di atas kepala kita. 1 mil. 1 mil berapa langkah? 4,000 langkah. Cuba melangkah 4,000 langkah, jarak dia macam mana? Itulah ketinggian matahari di kepala kita di hari akhirat. Allahu Akbar. Di padang mahsyar, bukan di hari akhirat, di padang mahsyar. Jadi bergantung dengan amalan kita. Jadi dahaga. Ayat Nabi alu-alukan kita. Innaka ala kulli syai'in qadir. Jadi dalam ni banyak lagi kita doa. Apa dia? Allahumma, ya Allah ya Tuhanku, ablir, sampaikan oleh kamu,
ruha Sayyidina Muhammad, akan ruh Sayyidina Muhammad SAW, minni, daripada aku ni, tahiyatan wa salaman, akan kemuliaan dan salam. Ini kitab salam. Mudah-mudahan apa yang aku ni aku baca ni, aku sebut ni, mudah-mudahan sampaikan kepada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad jawab tak salam kita di dalam maqam dia. Nabi Muhammad tiap-tiap saat menjawab salam kita. Nah, kita minta sampaikan. Allahumma, ya Allah ya Tuhanku, wa kama amantu, dan seperti beriman oleh aku bihi, dengan Nabi, walam arahu, sedangkan aku tak bisa melihat akan dia, fala tahrimni, maka jangan kamu tegah akan daku bil jinani, dalam syurga, ru'yatahu, untuk melihat akan dia, akan Nabi Muhammad. Jangan tegah, tolong ya Allah. Hari-hari kita baca, minggu-minggu kita baca ni, puluhan tahun. Sebenarnya bila kita berdoa, doa di sini Allah Ta'ala terima. Wajib Allah Ta'ala terima, sebagaimana ada sebut hadis dahulu, doa yang berada di antara dua hamdalah salawat. Kan doa ini berada di antara dua salawat tak? Yeah. Kan dia berselawat, berdoa, berselawat, berdoa. Jadi antara-antara tak tu? Yang ini Allah Ta'ala terima. Jadi bermakna kalau insya Allah, mudah-mudahan dengan kita membaca selawat ni, sebenarnya memang Allah, bila kemampuan Allah Ta'ala bagi izin kita hari-hari baca selawat, benda ni Allah Ta'ala nak bagi kita nanti, insya Allah, mudah-mudahan. Saya nak bagi satu jaminan, saya tak berani, tapi saya kata mudah-mudahan, ya, bila ada kekuatan kita baca selawat macam ni. Okay? Allahumma, ya Allah ya Tuhanku, taqabbal syafa'ata, taqabbal, terima oleh kamu syafa'ata Sayyidina Muhammadin al-Kubra, syafaat penghulu kami Sayyidina Muhammad al-Kubra, yang besar. Kita minta. Bermakna kalau kita sahibus syafa'ah itu siapa dah? Nabi Muhammad sahaja. Jadi kalau kita berdoa, ya Allah, berilah syafaat ini kepada Nabi Muhammad, memang dia akan jadi macam tu. Bermakna yang kita berdoa syafaat, Tuhan syafaat itu supaya dapat kepada Nabi Muhammad, sebenarnya keberkatan doa kita, mudah-mudahan Allah Ta'ala bagi Nabi Muhammad itu memberi syafaat kepada kita. Hanya itu, kan? Sebab itu guru sekumpul suka baca apa? Qasidah khabirni, apa kan? Khabirni tu. Sebab apa? Di belakang, hujung-hujung yang khabirni qasidah tu, cerita selawat syafaatmu ya Rasulullah. Yang ni mak ayah kita pun takkan mampu nak buat. Mati hidup balik pun mak ayah kita nak bagi, boleh tak? Tak boleh. Hanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahaja. Habis nak apa lagi kita? Okey ya? Warfa' darajatahul ulya, dan angkat oleh kamu akan darjatnya, darjat Nabi Muhammad yang tinggi. Wa atihi su'lah, dan beri oleh kamu akan dia su'lah, barang yang dipinta. Jadi kalau kita minta, ya Allah, apa yang Nabi Muhammad minta, beri. Bermakna mudah-mudahan dengan apa yang kita minta, Allah Ta'ala akan bagi. Benda yang baik Allah Ta'ala akan bagi. Okey. Yang seterusnya, buka muka surat 47. Buka muka surat 47. Jadi tuan-tuan di rumah sana, muslimin muslimat, boleh tengok ya, ikut muka surat. Tengah-tengah tu, perenggan yang pertama tu. Allahumma ja'alni, ya Allah ya Tuhanku, ija'alni, jadikan oleh kamu akan daku, mimman lazima, setengah daripada orang yang melazim, mana tak terpisah, millata, akan agama Nabi Sayyidina Muhammad, mana sentiasa kita melazimi jejak langkah apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa azzama hurmatah, dan membesar ia Allah Ta'ala hurmatah, akan kemuliaannya, kemuliaan Nabi. Jadikan kita ni sebahagian daripada orang yang membesarkan akan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa a'azza kalimatah, dan memuliakan kalimatahu, kalimat Nabi Muhammad. Wa hafiza ahdahu, dan memelihara akan janjinya, janji Nabi Muhammad. Mana kita biasa berjanji di belakang rohaniyah Nabi Muhammad, apa dia? Ini kita Nabi Muhammad, Nur Muhammad yang berada di depan. Allah Ta'ala tanya, ni rohaniyah kita semua di belakang Muhammad. Alastu bi rabbikum. Pertama Allah Ta'ala tanya Nabi Muhammad seorang. Yang kedua, rohaniyah kita berada di belakang Nabi Muhammad. Itu yang Allah Ta'ala tanya, alastu bi rabbikum. Semua rohaniyah kita menjawab, qalu bala syahidna, atas tambatan perantaraan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita dapat mana robitoh tersebut. Ya, robitoh tersebut kita dapat. Wa zimmatah, dan zimmatah,
Mana sangkutan dirinya diri Muhammad. Sangkutan diri Muhammad tu nak sampai kepada Allah Ta'ala. Wa nasara hizbah wa da'watah. Ini doa. Dan menolong Allah Ta'ala akan tenteranya. Wa da'watah. Dan pendai-pendai bagi Nabi Muhammad. Apa makna pendai? Orang-orang yang membawa apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad. Dia mengajarkan cerita supaya apa? Supaya orang lain turuti juga. Sama-sama kita mengenali. Ya, paling-paling tidak kita cerita pada anak bini kita. Mudah-mudahan mereka sama sekali dengan kita tak? Sama sekali dengan kita kasih pada Nabi Muhammad. Wa kassara tabi'ihi, dan memperbanyakkan akan pengikut Nabi Muhammad. Allah Ta'ala perbanyakkan pengikut. Wa firqatah, dan puaknya. Wa wafa zumratah, dan menyempurna Allah Ta'ala akan jamaah Nabi Muhammad. Allah Ta'ala sempurnakan jamaah yang membawa ajaran Nabi Muhammad. Walam yukhalib, dan minta Allah Ta'ala tiada menyalahkan janji yang berjalannya jalan Muhammad. Jangan kami mengelencong apa yang dibawa oleh jalan Muhammad ni, biar kami tetap sentiasa ikut. Walaupun dalam keadaan tak banyak, tapi kita reti yang inilah tariqah Muhammadiyah. Wa sunnatah, dan sunnah dia. Allahumma inni, ya Allah ya Tuhanku, sesungguhnya aku as'aluka, memohon oleh aku akan kamu al-istimsaka, berpegang. Istimsak mana berpegang bisunnati, dengan sunnahnya. Mohon Allah Ta'ala bagi kekuatan pada kita. Wa a'udzu, dan aku minta berlindung dengan kamu ya Allah, minal inhirafi, daripada berpaling. Inhiraf mana berpaling, amma ja'a bihi, daripada barang yang membawa oleh Nabi Muhammad dengan barang tersebut. Minta ya Allah tolong lindungkan supaya hati aku jangan berpaling memandang syuhud kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tolong jangan palingkan ya Allah. Minta. Allahumma inni, ya Allah ya Tuhanku, as'aluka, memohon oleh aku akan kamu, min khairi ma sa'alaka, daripada sebaik-baik barang yang meminta akan kamu, minhu, daripadanya tu oleh Sayyidina Muhammad, nabiyuka, nabi kamu dan rasul kamu sallallahu alaihi wasallam. Jadi apa biasa yang kebaikan yang biasa Nabi minta, kita minta. Tahu dah kita apa yang biasa Nabi minta? Kita pun tak tahu. Jadi kita pakai umum terus. Apa juga kebaikan yang biasa Nabi minta, ya Allah, hari ini aku pohon ya Allah beri juga kepada aku. Oh, bagus ni doa ni. Ini yang selalu saya bacakan. Allahumma inna nas'aluka khairan ma sa'alaka min 'abduka wa nabiyyuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa a'udzubika, dan aku minta berlindung dengan kamu ya Allah, min syarri ma, daripada kejahatan barang yang ista'adzaka, yang minta berlindung akan kamu daripada barang tersebut, Sayyidina Muhammad, nabiyyuka, nabi kamu dan rasul kamu sallallahu alaihi wasallam. Jadi apa-apa juga yang biasa Nabi minta berlindung, kejahatan yang biasa Nabi minta berlindung, ya Allah hari ini aku minta berlindung juga ya Allah. Aku pun tak tahu apa benda yang Nabi minta, kejahatan yang Nabi minta berlindung. Tadi apa dia? Aku pun tak tahu ya Allah. Tapi kalau apa yang Nabi biasa minta hari ini, ya Allah aku minta juga, tolong lindungkan aku daripada kejahatan tersebut. Okey. Ini umum ni doa ni. Umum. Allahumma asimni, ya Allah ya Tuhanku, i'simni, pelihara oleh kamu akan daku. Pelihara, i'simni min syarril fitan, daripada kejahatan fitnah-fitnah. Ni fitnah-fitnah, kadang-kadang apa benda kebaikan yang kita bawa tapi pandangan orang lain fitnah. Jadi ujian nak bagi kita. Jadi ujian bagi kita. Kita minta berlindung. Wa'afini, dan afiatkan oleh kamu, mana selamatkan oleh kamu akan daku, min jami'il mihan, daripada sekalian ujian-ujian. Tolong selamatkan aku ya Allah daripada ujian yang kadang-kadang aku tak mampu nak hadap ujian tersebut, menyebabkan iman aku goncang ya Allah. Ujian tu memang ujian nak mengangkatkan martabat, tapi kadang-kadang kita tak mampu nak terima. Wala tuhammil alaina ma la taqata lana bih. Jangan kamu tanggungkan di atas aku ma la taqata lana bih, barang yang tak mampu bagi kami dengan barang tersebut. Tolong ya Allah. Sebab apa? Kan kadal faqru ayyakuna kufran, hampir-hampir kepakiran itu menyebabkan seseorang jadi kufur kepada Allah Ta'ala. Kalau macam tu ya Allah, jangan kamu uji kepakiran pada aku ya Allah. Aku takut tak mampu. Memanglah kita kata, oh fakir pun ketentuan Allah Ta'ala, mulut kita sedap ketika mengajar, tapi kalau Allah Ta'ala uji, tak tentu. Jadi kita minta jangan kamu uji aku sampai tahu tu ya Allah. Kan kita minta. Wa aslih minni, dan perelok oleh kamu minni, daripada aku. Perelok ya Allah, ma zahara, barang yang zuhir. Ini barang yang zuhir, wa ma batan, dan barang yang tersembunyi. Bermana zuhir batin itu kita minta Allah Ta'ala perelokkan dengan berkat Nabi Muhammad.
wa naqi qalbi, dan bersihkan oleh kamu qalbi, hati aku tuh, minal hikdi, daripada hikid. Hikid ni iri hati, tak puas hati dengan orang, sifat yang tak elok lah. Kalau ada perasaan iri hati, bermakna iman kita goncang. Kenapa goncang? Sebab kita tak percaya kepada ayat sabitah qada mubram Allah Ta'ala. Betul tak? Nah, itu yang minta Allah Ta'ala bersihkan daripada hikid. Kenapa kita nak iri hati dengan orang? Sebab itu ketentuan Allah Ta'ala atas dia. Kita jalanlah dengan apa yang Allah Ta'ala tentukan untuk kita, kan? Jadi minta bersih, sebab kita tak mampu. Takut bila Allah Ta'ala uji dengan macam ni, takut kita tak mampu. Wal hasad, apa mana hasad? Dengki. Tamannu zawali ni'matil ghairi, bercita-cita supaya nikmat yang ada pada orang lain itu hilang. Jangan ya Allah jadikan aku orang yang hasad. Sebab apa? Iman kita goyang ketika itu. Tak mempercayai qada Allah Ta'ala, tak mempercayai ayat sabitah. Wala taj'al alayya, dan ya Allah jangan jadikan oleh kamu di atas aku tiba'atan li ahadin, ikutan bagi seseorang. Apa maksud? Kita ni jadi lembu cucuk hidung. Minta jangan kita ni jadikan lembu cucuk hidung, menyebabkan hati kita syirik. Kita memandang kepada orang yang kita ikut bergantung hati kita. Tak nak. Tak mau jadi lembu cucuk hidung. Jadi kita minta pegantungan aku, walaupun hukum asbab ada pada zahir manusia, tapi hakikat kita batin dia hanya pergantungan Allah dan Rasul saja. Nak minta di situ. Cukup cantik doa ada ni. Ini kita jadi kuli batak. Tahu? Jadi kuli batak bagi orang, ikut layan. Auzubillah. Dia peminta tu, ikut. Kenapa? Nak jaga hati, dia kata. Supaya aku dapat macam ni. Ya Allah, tolong jangan jadikan aku macam ni. Aku tak mau. Cukup bagus ni doa ni. Jadi orang panggil lembu cucuk hidung lah. Betul. Ni tak mau. Kita minta ya Allah tolong jangan. Sebab apa? Kalau dah macam tu, syuhud kita hilang tak? Hilang. Syuhud kita hilang. Itu yang kita tak mau. Allahumma inni ya Allah ya Tuhanku, terus as'aluka, memohon oleh aku akan kamu, al-akhdha, ambilan, bi ahsani ma ta'lam, dengan seelok-elok barang yang kamu tahu. Apa maksud dia? Ya Allah, jadikan oleh kamu bagi aku ni apa yang terbaik untuk aku, yang aku ambil, ya Allah jadikan untuk aku. Kalau benda tadi tak baik, walaupun nampak kehebatan, tapi ibarat macam istidraj lah. Ya Allah tolong, aku tak mau. Aku tak mau. Kalau ini yang terbaik untuk aku, ya Allah tolong. Dengan berkat Nabi Muhammad SAW, dengan berkat selawat, mohon al-akhdha, ambilan, bi ahsani ma ta'lamu, dengan seelok-elok barang yang kamu tahu ya Allah. Kamu yang tahu yang terlebih baik untuk aku, tolong beri yang itu saja ya Allah. Jangan hati aku yang menghukum. Kalau hati kita yang menghukum, kita nak kaya raya, kita nak hebat, betul tak? Tapi kadang-kadang kaya raya, hebat tadi bukan terbaik untuk kita. Yang terbaik untuk kita, contoh hidup pertengahan. Hidup kita dalam pertengahan tadi. Sebab apa? Itulah yang terbaik pada pandangan Allah Ta'ala. Baik kita ikut yang itu. Kita tak mau jadi istidraj. Di hari akhirat Allah Ta'ala bebankan kepada kita dengan persoalan yang begitu banyak. Auzubillah. Watarka, dan meninggal li sayyi ma ta'lamu, bagi kejahatan barang yang kamu tahu. Ya, apa juga kejahatan yang kamu tahu ya Allah, tinggalkan. Aku pohon, tolong ya Allah jangan lekat pada diri aku. Wa as'aluka, dan memohon oleh aku akan kamu at-takaffula, kecukupan. At-takafful mana? Jaminan atau kecukupan bir rizki. Ini kita minta rezeki. Rezeki yang disebut sini rezeki zuhir, rezeki batin. Paham? Rezeki batin itu ma'rifat iman. Itu rezeki batin. Rezeki zuhir, ini rezeki kita makan minum kita, harta-harta kita minta takaful. Allah Ta'ala yang mencukupkan. Kalau rezeki kita RM10, RM10 itu cukup untuk kita. Jadi kebaikan untuk kita. Ya Allah jadikan. Kita bukan pandang berjuta-juta, tapi bukan kebaikan untuk kita. Bermakna itu bukan rezeki kita. Kita minta Allah Ta'ala cukupkan rezeki kita zuhir dan batin. Wa zuhda, dan zuhud fil kafafi. Dan zuhud fil kafafi, pada mana kafaf, pada kecukupan. Mana kecukupan dalam kehidupan kita.
Cukup setakat mana yang Allah Ta'ala takdirkan. Jangan hati bersangkut dengan benda selain daripada Allah Ta'ala, menyebabkan syuhud kita terganggu. Faham? Allah Ta'ala bagi juta-juta, bagilah, itu kerja dia. Tapi mudah kita kata, jangan kamu ganggu dengan benda-benda tersebut zuhud kita. Harta banyak itu tak menegah. Bagi orang-orang arif billah, dia tak menegah daripada zuhud. Maksud hati. Faham? Wal makhraja, dan jalan keluar bil bayan, dengan nyata. Jadikan jalan keluar. Apa makna jalan keluar daripada sangkutan kepada selain daripada Allah Ta'ala? Dengan nyata, supaya aku dapat fikir inilah jalan yang kembali. Min kulli syubhatin, daripada tiap-tiap kesamaran. Minta Allah Ta'ala buka jalan yang nyata. Jangan bagi ada kesamaran untuk kita nak balik kepada Allah Ta'ala. Wal falaja, dan terbuka atau terbelah bisawabi, dengan kebenaran. Bermakna bila jalan tadi terbuka, nampak terbelah macam ni, nampaklah benda di depan kita dengan kebenaran tadi. Fi kulli hujjatin, pada tiap-tiap hujjah. Pada tiap-tiap hujjah. Mana tiap-tiap hujjah? Di hari kiamat, segala sesuatu yang Allah Ta'ala bagi, jangan jadi hujjah alaika. Jadikan tiap-tiap satu hujjatun laka. Jangan hujjatun alaika. Kalau hujjatun alaika, berat bahu kita menerima. Berat bahu kita menerima, Ustaz. Tapi kalau hujjatun laka, hujjah yang manfaat untuk diri kita, yang itu terbaik. Faham? Itu yang Allah Ta'ala jadikan kebenaran tadi sebagai hujjah untuk diri kita. Bila Allah Ta'ala tanya nanti. Wal adla, dan adil. Apa mana adil? Mana ambil jalan tengah. Dan ambil jalan tengah bil ghadabi, pada ketika marah. Ini minta Allah Ta'ala jadikan supaya apa? Ketika timbul perasaan marah, kita ini berfikir dalam waras lagi. Jangan kadang-kadang bila timbul perasaan marah, kita bertindak bukan dalam pemikiran akal. Kita minta mudah-mudahan Allah Ta'ala kontrol pikiran kita ni, bertindak kita al-adla. Apa makna al-adla? Cari kebenaran. Walaupun marah tadi dalam keadaan kebenaran. Macam Sayyidina Ali, pancung. Pak, orang ludah muka dia. Dia tak jadi bunuh. Kenapa tak jadi bunuh? Aku tadi terpandang Allah Ta'ala dan Rasul, ya, aku bunuh orang kafir. Tapi bila kamu ludah muka aku, timbul marah dan hati. Marah kamu ni bukan cerita marah mana marah kamu bangkang Allah Ta'ala dan Rasul. Sekarang ni antara aku dengan kamu ni, aku marah ni. Buat apa aku bunuh kamu? Yang kita daripada ludah muka kita cakap apa? Rapat kita bagi. Betul tak? Rapat kita bagi. Tapi yang ni tu orang pakai al-adla fil ghadabi. Mana ambil jalan tengah pada ketika marah. War ridha, kita minta dengan berkat selawat Nabi Muhammad ni, ridha, keridaan Allah Ta'ala. Apa mana ridha Allah Ta'ala? Ridha Allah Ta'ala tetapkan pada kita. Allah Ta'ala bukakan makrifat. Allah Ta'ala bagi kita syuhud pada Nabi Muhammad. Allah Ta'ala bagi kita bersama dengan Nabi Muhammad memandang tajalli Allah Ta'ala. Itu ridha Allah Ta'ala. Di mana dapat tu? Jalan dia mula. Jalan mula mengaji. Jalan kedua yang Allah Ta'ala bagi, terbuka makrifat. Itu redha Allah Ta'ala. Ingat, redha Allah Ta'ala ni makrifat. Makrifat yang Allah Ta'ala bukakan di dalam jiwa, yang kita nak cerita pada orang, tak boleh ni. Tutup. Saya tiba-tiba mengaku ni saya orang arif billah. Mana boleh? Tak boleh. Antara saya dengan Tuhan. Sudut ilmu saya mengajar, saya cerita ini jalan. Tapi bila apa yang Allah Ta'ala buka dalam hati kita, antara kita dengan dia. Okey, wat taslim, dan penyerahan. Taslim, mana penyerahan lima yajri, bagi barang yang berlaku dengannya al-qada'u, oleh qada Allah Ta'ala. Supaya apa maksudnya? Ya Allah, bagilah hati aku menerima apa yang kamu tentukan, ya Allah. Kadang-kadang kita tak mampu nak terima qada Allah Ta'ala. Bila tak mampu nak terima qada Allah Ta'ala, bermakna bermasalah dah hidup kita. Bermasalah. Keriangan kita merdeka yang hakiki sebenarnya apa dia? Hati kita menerima qada Allah Ta'ala. Kenapa qada Allah Ta'ala? Qada Allah Ta'ala itulah hal yang Allah Ta'ala bagi kepada kita supaya kita dapat syuhud kepada dia. Dia yang bernama sekian, dia yang bersifat sekian, itulah yang berlaku dalam kehidupan kita. Tak kisahlah itu bala ke, nikmat ke, apa ke, sebenarnya Allah Ta'ala nak buka kepada kita. Tapi dah kita tak boleh nak menerima ketentuan Allah Ta'ala, kita menghukum tak? Bermakna salik kita dah bermasalah dengan Tuhan. Ni kita minta mudah-mudahan dengan berkat selawat Allah Ta'ala bagi penyerahan kita bagi barang yang berlaku dengannya oleh qada Allah Ta'ala. Wariktisada,
dan berjimat cermat. Iktisad, berjimat cermat bil faqri, pada kefakiran, wal ghina, dan kekayaan. Apa mana berjimat cermat? Segi zahir apa dia? Segi zahir fakir, duit tak ada lah. Tapi yang ini bukan maksud tu. Maksud kata berjimat cermat pada ketika fakir, minta Allah Ta'ala jadikan, maksud dia iman kita ni turun naik. Bila dia turun naik, kadang-kadang dia ada nipis lah, time masalah rendah. Yang di sini masih lagi sangkut kita. Sebab iktisad. Kan Nabi kata al-iktisad nisful ma'isyah. Berjimat cermat itu separuh daripada kehidupan. Tidak? Jadi bermakna walaupun Allah Ta'ala uji ketika tu down iman kita, tapi di sini masih lagi ada maintain yang sikit ni menyebabkan kita boleh naik balik. Takut-takut Allah Ta'ala uji habis terbalik terus. Terbalik terus habis. Sebab apa? Sebab iktisad tak ada. Kalau orang berjimat cermat, time tak ada duit, boleh makan lagi tak? Walaupun makan nasi lauk garam pun ada makanan lagi. Tapi kalau diuji, dia dah lah duit tak ada, dia belanja sekaligus di hari itu, esok tak ada. Jadi maksud apa dah? Kalau Allah Ta'ala uji kadang-kadang turun iman kita, jangan kamu golekkan aku ya Allah. Walaupun paling-paling tidak ada lagi untuk aku tambat supaya aku boleh lonjak balik naik. Sifat iman itu turun naik. Sifat iman turun naik. Wal ghina, dan kekayaan. Ketika kaya, apa dia? Berjimat cermat. Mana ketika Allah Ta'ala bagi kekayaan, kita memandang kekayaan Allah Subhanahu wa Ta'ala tadi, apa dia, bila Allah Ta'ala bukakan jalan-jalan ilmu, kita dah rasa aku hebat, aku dah ma'rifat. Jangan. Kita tengok kepada siapa yang perlu kita bercakap, cerita-cerita benda rahsia. Orang panggil, tengok keadaan. Jangan kita pandang ni aku orang ma'rifat pada Allah Ta'ala, nak ngaji ilmu hakikat tak? Mai sini, ni aku nak cerita ni. Oh, dia rasa dia kaya, dia hebat dah. Biar kita ni iktisad tu ada, berjimat cermat. Okey, jelas tak? Wat tawadhu'a, dan tawadhu', mana merendahkan diri. Kita minta Allah Ta'ala jadikan kita ni orang bertawadhu', bil qauli, pada perkataan, wal fi'li, dan perbuatan. Mana merendahkan diri, jangan rasa hebat dengan ni tepuk dada, aku orang hebat. Wasidqa, dan benar, bil jiddi, pada kesungguhan, wal hazli. Wal hazli ni saya tak ingat makna. Kena tengok lain lah. Bil jiddi, mana kesungguhan. Apa mana? Benar kesungguhan. Jadikan kita dia dalam kehidupan ni kita mesti ada innal ladzina jahadu bina, sesungguhnya orang yang jahadu, mujahadah bina, pada jalan kami, lanahdiyannahum subulana. Allah Ta'ala akan bukakan jalan-jalan kami, Allah Ta'ala kata. Jadi jadikan kita ni orang yang benar pada mujahadah tadi. Jangan jadi hangat-hangat tai ayam. Walaupun amal kita sedikit, amal sedikit, tapi maintain benar, kesungguhan tu ada, istiqamah Allah Ta'ala jadikan. Tu. Jangan kadang kita ni tak kuat menerima benda bagus. Kita terima dah benda bagus, tapi tak kuat penerimaan kita. Macam mana? Dan lah beramal sebulan, habis sebulan, ya Allah jadikan kekuatan siddiq, mana kebenaran pada kesungguhan untuk jalan menuju kepada Allah Ta'ala. Allahumma innali, ini doa lagi ni. Ya Allah, ya Tuhanku, sesungguhnya bagi aku dosa-dosa, zunuban, dosa-dosa, bima baini, pada barang yang di antara aku dan antara kamu, wa zunuban, dan dosa-dosa pada barang yang di antara aku, wa baina khalqika, dan di antara makhluk kamu. Allahumma makana laka, ya Allah, barang yang adalah ia barang tadi laka bagi kamu. Ya Allah, barang kalau dosa bersangkut paut dengan kamu, ya Allah, minha, daripada dosa tersebut, faghfirhu, ya Allah, ampunkanlah ya Allah. Sebab dosa bersangkut paut dengan Allah Ta'ala ni musamahah, sifat samahah, sifat maha pengampun Allah Ta'ala. Ampunkan ya Allah. Wa makana minha, dan barang yang adalah minha, daripadanya, daripada dosa itu, li khalqika, bagi makhluk Allah Ta'ala. Fatahammalahu, maka tahammalahu, tanggung, maka menanggung ia akan dia daripada aku. Tanggung ia akan dia daripada aku. Apa mana tanggung? Aku serah kepada Nabi Muhammad SAW.
Sebab Nabi Muhammad itu menanggung segala apa yang ada pada umat dia. Aku serahkan kepada Nabi Muhammad. Sebab asal tu dia. Pulangkan kepada Nabi Muhammad. Waghnini apa firhu patahammalahu anni. Waghnini dan kayakanlah oleh kamu akan daku, kayakan. Kaya apa? Rezeki batin tadi. Bipadlika dengan kurniaan kamu. Siapa padli? Kurniaan kamu. Kurniaan kamu sir yang ada, yang Muhammad pegang tu. Kayakanlah oleh kamu dengan sir-sir Allah Subhanahu wa taala. Innaka wasi'ul maghfirah. Sesungguhnya kamu tu yang luas pengampunan. Allahumma ya Allah ya Tuhanku, nawwir, terangkan oleh kamu bil ilmi dengan ilmu tu qalbi, akan hati aku. Kita minta ya Allah, dengan hati aku terangkanlah dengan ilmu ya Allah. Tolong beri ilmu ya Allah. Ini kita doa. Mudah-mudahan kita mengaji terbuka kepahaman kita dalam menuntut ilmu dengan berkat selawat yang kita amalkan. Wasta'mil dan beri kekuatan oleh kamu, beri kekuatan beramal oleh kamu bita'atika, dengan mentaati akan kamu tu badani. Badan aku ni berilah kekuatan untuk aku beramal ya Allah. Kan? Wa khallis, dan bersihkan atau lepaskan oleh kamu akan daku ni lepaskan oleh kamu minal fitan, daripada fitnah-fitnah sirri, akan rahsia aku. Apa nak rahsia? Rahsia tadi kadang-kadang Allah Ta'ala buka seorang benda-benda dah luar biasa pelik, sedangkan dia terhenti di atas benda-benda tersebut. Tolong ya Allah, jangan jadikan itu sebagai fitnah. Jadikan rahsia kamu tersebut, rahsia yang kamu nyatakan pada diri aku, sebagai jalan untuk sampai kepada Allah Ta'ala. Nah, kita minta macam tu. Wasyghal, dan sibukkanlah oleh kamu fikri, akan pikiran aku, bil i'tibar, dengan mengambil i'tibar. Apa makna mengambil i'tibar? Ini orang panggil syuhud kita. Tiap-tiap pemikiran kita mengambil i'tibar. Apa makna i'tibar daripada pemikiran kita? Jalal dan jamal Allah Ta'ala. Pandang di situ, sentiasa terbuka jalal dan jamal Allah Ta'ala. Waqini, dan pelihara oleh kamu akan daku syarra wasyawisi syaitan, akan kejahatan was-was syaitan. Tolong pelihara ya Allah. Kan? Sebab syaitan ni perangai dia macam serigala. Kita galit saja dia masuk. Kita berjaga ya. Kadang-kadang kita ni bergalit. Di situ syaitan dah masuk dah. Wa ajirni, dan lindungkan oleh kamu akan daku min wasawisi syaitan, syarri wasawisi syaitan. Minta lindungkan. Ya Rahman, wahai Tuhan yang berrahman, hatta, sehingga la yakuna, tiada adalah baginya, bagi syaitan di atas aku tu sultan, memerintah. Syaitan nafsu tak boleh nak merintah aku ya Allah. Ini orang yang dia kan Nabi kata ketika Nabi jumpa iblis terjenguk-jenguk kat pintu masjid nak masuk, tak berani. Nabi sergah dia. Ni hang buat apa kat sini? Aku nak masuk untuk orang sembahyang tu. Aku nak kacau orang sembahyang. Tapi di tepi orang sembahyang tu ada seorang alim yang sedang tidur. Aku takut dengan orang alim yang tidur tadi. Syaitan takut dengan orang alim yang sedang tidur. Bukan takut dengan orang abid yang sedang melakukan amal ibadat tapi jahil. Syaitan tak heran, sebab dia tak ada kekuatan. Tapi orang alim yang tidur, di dalam diri dia ni ada kekuatan rahsia Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syaitan takut. Syaitan ni memandang Nabi Muhammad pun, dia tengok Nabi Muhammad, dia tak berani. Dia tengok, dia macam ni. Dia tak berani sentang juga mata macam tu, tak berani. Dia tak akan dapat. Itu kuat rahsia Allah Ta'ala. Dan syaitan tak akan dapat menyerupai apa juga. Allahumma inni, sikit ya. Allahumma inni, ya Allah ya Tuhanku, inni as'aluka, sesungguhnya memohon oleh aku akan kamu, min khairi ma ta'lamu, daripada kebaikan barang yang kamu ketahui. Apa juga kebaikan-kebaikan yang kamu tahu ya Allah, aku mohon minta kebaikan apa yang kamu tahu. Aku pun tak tahu nak minta benda apa, tapi asal mana kebaikan bagi. Wa a'udzubika, dan aku minta berlindung dengan kamu, min syarri ma ta'lamu, daripada kejahatan barang yang kamu ketahui. Apa juga kejahatan yang kamu tahu ya Allah, aku minta lindung. Aku pun tak tahu apa benda kejahatan-kejahatan yang lain. Wa astaghfiruka, aku minta ampun akan kamu, min kulli ma ta'lamu, daripada tiap-tiap barang yang kamu ketahui. Aku pun tak tahu dosa apa yang aku lakukan. Aku minta ampun. Innaka ta'lamu, sesungguhnya kamu tahu, wala na'lamu, dan kami tidak tahu. Wa anta 'allamul ghuyub, dan kamu Tuhan yang amat mengetahui perkara-perkara yang gaib. Allahumma arhamni, ya Allah ya Tuhanku,
beri rahmat oleh kamu akan daku. Min zamani, daripada masa aku ni sekarang. Tolong bagi rahmat masa aku, supaya aku dapat syuhud masa aku sekarang. Haza, yang ini. Kalau masa ni Allah Ta'ala tak bagi rahmat, masa yang kita berlalu ni, itu yang hilang syuhud kita, berzikir tak boleh, nak baca wirid tak boleh, nak mengaji tak boleh. Ya Allah, beri rahmat oleh kamu masa yang berlalu untuk aku ni, ya Allah. Supaya apa? Nikmat masa ni jangan Allah Ta'ala tuntut di hari akhirat. Wa ihdaqil fitani, dan lingkaran atau lingkungan fitnah. Apa makna lingkungan fitnah? Kita ni tak terlepas daripada fitnah-fitnah dalam kehidupan. Ya Allah, tolong lepaskan akan aku.